Pernahkah anda terfikir apa akan terjadi sekiranya pendidikan lebih inklusif dan responsif mengikut keperluan setiap kanak-kanak? Pelajar mampu berfikir secara kreatif, bebas menyuarakan pendapat dan menyumbang kepada perubahan. Selain itu, sekolah memacu kesejahteraan kepada komuniti. Menarik bukan? Saya Otto Osman, hos anda untuk kali ini. Dan ini merupakan episod pertama Majalah Didik, program terbaru blog DidikTV. Majalah Didik merupakan inisiatif digerakkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM serta Media Prima. Kami akan membawakan pelbagai kisah berkenaan perjalanan dan cerita yang menarik pelajar-pelajar dalam negara. Yang menarik, mereka akan berkongsi pengalaman, pengetahuan, pandangan dan cabaran sebagai peserta Global Design for Change ICANN School Challenge. My name is Satina Said Saleh. I was one of the member of delegation that went to Rome representing Malaysia for the historical ICANN Children's Summit. I think why we talk about 21st century learning, it is not something new, but we do need to inculcate this in our students so that they'll be able to become independent learners. Education landscape, I would say it has changed much earlier when we are looking at the advancement of technology. You see, with technology, we can access information just at the tip of our fingers through our iPhone, whatever, gadget that we have. And now, with the pandemic, we can see further changes or more advance in terms of expectation of the public, expectation of education stakeholders to our country. What I can see when it has changed the landscape, we are no longer depending on just teachers alone or school alone, and learning can be more interesting because students can be a bigger part of learning. It can be what we call it as student-centered learning. And during the pandemic, we see even the changes is even more advanced. As I mentioned, students are no longer in school. For many months, they were at home, and teachers are teaching them through probably online or hybrid and so on, or through just notes that is sent to their home for those who are in the rural areas. So we see the role of education, the role of teaching our children now has expanded to even parents, community, siblings for that matter. And these are actually some of the changes, the landscape that has changed. And I would say this is something very interesting. I would say interesting and very encouraging, because I think when the process of learning for students is just not in the school. Normally parents would send them to school, but now parents has to be part of it, community has to be part of it, and students will realize that this whole education process has to be synergy from all the different parties, all the stakeholders in education. I would divide them into three categories that would make it a lot easier for us to understand. The first one being learning skills. Learning skill will encompass 4 C's: critical thinking, creativity, communication, as well as collaboration. And the second one being literacy skills. Literacy skills would entail comms and technology and media. Life skills. Life skills actually is something that we have been doing all along. It will involve leadership, flexibility, social skills, and others as well. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Bagi pihak Kementerian Pendidikan Malaysia, saya ingin mengucapkan jutaan tahniah dan terima kasih atas usaha antara pihak Kementerian, Impact Hub Kuala Lumpur dan Media Prima dalam melahirkan program Majalah Didik ini. Dokumentari TV yang julung kalinya diterbitkan ini merupakan rakaman perjalanan dan kembara murid kita sendiri yang diberikan sebuah platform khusus iaitu Design for Change ICANN Schools Challenge untuk menyuarakan pandangan dan cadangan mereka dalam menangani isu yang berlaku dalam komuniti masing-masing. Proses pengajaran dan pembelajaran masa kini tidak terhad sekadar penyampaian di dalam kelas sahaja. Kini kita menggunakan semua elemen alat atau tools yang bersesuaian
untuk memastikan sesi proses pengajaran dan pembelajaran berlangsung dengan lebih efisien. Sepanjang pelibatan dalam pembikinan program majalah Didik ini, kami dapat melihat pendekatan yang digunakan adalah sejajar dengan beberapa rangka tindakan yang digariskan dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia. Majalah Didik telah berjaya membantu memupuk dan menggalakkan murid untuk berfikir secara kritikal, kreatif dan inovatif dalam menyelesaikan isu dalam komuniti mereka. Lebih membanggakan lagi, rata-rata sekolah yang terpilih terletak di luar kawasan Lembah Kelang. Malah saya difahamkan negeri Kelantan merupakan penyumbang projek impak sosial terbanyak dalam sesi kali ini. Alhamdulillah. Jelas di sini terbukti bahawa di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Menerusi usaha sama ini juga, kita berjaya membawa anak-anak murid cemerlang ini hingga ke Rom, Itali untuk membentangkan ide-ide mereka di persada global. Dan kini sekempalinya dari Rom, apakah langkah seterusnya yang boleh kita laksanakan untuk mengembangkan projek impak sosial mereka? Tak sabar rasanya untuk kita semua menyaksikan lebih banyak pencapaian cemerlang murid ini dalam usaha membuat perubahan dalam masyarakat kita. Kami di Kementerian Pendidikan berharap program ini tidak bertitik noktah di sini. Semoga majalah Didik dapat mengilhamkan lebih ramai generasi muda untuk memainkan peranan lebih aktif dalam membantu negara mencetuskan perubahan yang mampan. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk menyeru semua pihak, tidak kira badan kerajaan, syarikat korporat, komuniti dan orang ramai untuk menjalinkan hubungan lebih erat dalam mendekati generasi muda dan bekerjasama dalam menganjurkan lebih banyak program seumpama ini. Seperti pepatah lama ada berbunyi, dari mana datangnya sagu jika tidak dipecahkan ruyungnya. Akhir kata daripada saya, mari kita bersama-sama menyaksikan Kembara I Can Schools Challenge menerusi program majalah Didik ini. Sekian, terima kasih. So, how did Design for Change begin? Design for Change actually started in the year 2009 from my school, Riverside, in India. It really was an attempt to take the power of change in a simple framework that started with empathy to children across the world. So using design thinking as our inspiration, we created a very simple framework of empowerment called Feel, Imagine, Do and Share. FIDS for kids. And using this, we got children across the world to be able to notice what is it that bothered them, imagine a way to make it better, to action the act of change, and then to share it with the world, to inspire everybody with that power of what we call I Can. And that is a superpower that resides in all our children across the world. Using this, the Feel, Imagine, Do, Share framework, every country does a beautiful school challenge called the I Can School Challenge. Right there in Malaysia as well, we have children using FIDS to change the bad and make it good with the power of their ideas. What are they changing? Well, right from bullying to reducing the weight of maybe school bags, to looking after the rainforest, to be able to really tell the world that they don't have to be 18 to make the world a better place. They are doing it today. I'm Shariha Khalid, and I am the founder of Design for Change Malaysia and also the founder of Impact Hub Kuala Lumpur. And when we started in 2016, it was really just with a group of 12 teachers from 4 schools, and we just thought, let's just try and do a workshop and see how they respond to it. And wow, when
we were at the end of that workshop and we saw some of the things that they came up with in just 2.5 hours, we thought, we really need to do something with this. And so in 2017, again, it was another year of just testing, trying, looking at the tools and seeing how we could create tools that were relevant for Malaysia, and also to simplify it and build characters that the students could identify with because they're Malaysian characters. And so we spent the whole of 2017 really experimenting. We tried it in Sabah with a group of 6 orphanages. And when we saw some of the projects that came out of that, we thought, that's it. There's nothing stopping us now. We've really got to do this, and we've got to do this at scale. And we managed to create Design for Change as a pilot project in 10 schools in Klang with the help of the funders who are behind the Malaysian Collective Impact Initiative. So we're ever so grateful to them for helping us just get started in 2018. And once we started with those 10 schools building edible gardens, we actually called them Gardens of Opportunity. You know, we were just so amazed at what the kids could do with just a little bit of a nudge, giving them the tools, and in a way giving them the permission to just be themselves and do what they want. And by the end of 2018, we were able to run our first national ICANN challenge, and also got amazing entries, enough entries that enabled us to declare 2 champions who would go to Taipei with us for the first ever gathering that we went to as part of the global Design for Change family. Sebelum kita meneruskan rancangan ini, apa kata saya kongsikan bersama anda serba sedikit tentang program Design for Change ini. Design for Change merupakan sebuah inisiatif global yang dilancarkan untuk memupuk semangat saya boleh dalam diri setiap kanak-kanak secara inklusif. Untuk pengetahuan anda, inklusif di sini meliputi semua individu tanpa mengira latar belakang, jantina, usia, bangsa, agama maupun status sosial. Dalam tema inklusif ini juga, tidak ketinggalan mereka yang berkelainan upaya. Dengan keyakinan yang diilhamkan daripada semangat saya boleh ini, anak-anak muda kita akan terasa lebih terdorong untuk menyuarakan pandangan mereka tanpa rasa takut. Apabila anak-anak ini telah dididik dan dipupuk dengan rasa percaya kepada diri sendiri, mereka akan sedar dan lebih yakin dengan kebolehan mereka tersendiri. Dalam masa yang sama, konsep Design for Change ini turut mendidik orang dewasa untuk menerima dan memberi peluang pada anak-anak untuk bebas menyuarakan idea, pandangan maupun cadangan. Tambahan pula, pada era ini, anak-anak telah banyak diberi pendedahan bukan sekadar di dalam kelas, malah proses pembelajaran juga berlaku di sekeliling mereka. Menerusi program Design for Change, mereka kini didedahkan pada metodologi pembelajaran FITS, iaitu feel atau merasa, imagine atau membayangkan, do atau melaksanakan, dan share atau berkongsi. Apabila kita menggalakkan anak-anak kita untuk merasa atau feel, ini memberi masa untuk mereka memerhati, memahami dan menghargai sesuatu isu. Dalam tempoh ini, mereka dilatih dengan sifat empati supaya mereka boleh meletakkan diri mereka dalam kedudukan orang lain untuk mencari jalan penyelesaian sejajar dengan golongan sasaran yang ingin dibantu. Seterusnya, imagine atau membayangkan. Anak-anak yang secara aktif menggunakan imajinasi mudah untuk bergaul dan bekerjasama dengan rakan yang lain, cepat dalam menyelesaikan masalah dan ternyata lebih kreatif untuk meningkatkan, menambah baik atau mengubah pengalaman pengguna atau user experience. Menerusi pendekatan ini juga, mereka menanam sifat bekerja secara berhemah tanpa melangkaui etika sosial. Sebab itu, pentingnya fasa ini untuk memupuk rasa tanggungjawab yang tinggi. Selepas kita membayangkan kemungkinan penyelesaian yang terbaik, sudah masanya untuk kita melaksanakan idea tersebut, iaitu
Idea yang baik seharusnya dilaksanakan dengan perancangan terperinci untuk memastikan kejayaan idea tersebut. Setiap pelaksanaan yang tepat boleh melahirkan impak yang besar. Sebab itu, ia penting untuk menjamin kecemerlangan dalam setiap pekerjaan yang kita lakukan. Akhir sekali, berkongsi atau share. Dalam pendekatan ini, setiap penyelesaian yang dihasilkan akan dikongsi untuk manfaat dan kesejahteraan pelbagai pihak. Di sini, kita membimbing murid-murid daripada sikap suka bersaing sesama sendiri kepada sikap saling melengkapi antara satu sama lain. Itulah sebabnya kita memupuk semangat saya boleh menerusi program ini. Malah, metodologi ini telah terbukti berjaya melahirkan projek-projek impak sosial yang dilihat mampu menyelesaikan isu serta masalah yang wujud dalam komuniti di sekeliling mereka. Rome. Wow. Rome was just simply amazing. Just being able to see how our Malaysian children embraced this opportunity of a lifetime. It really was a life-changing moment for them and also for us as organizers of Design for Change Malaysia. The moment we saw how these children used this opportunity and how confident they were in this crowd of 2,000 children from 45 countries, we felt so proud. And we really felt that what we were doing is simply the right thing. While we were witnessing children across the world being agents of change, a wonderful opportunity came. In 2019, we took 2,500 children from 30 countries for a 3-day celebration of change at Rome in 2019. Dalam episod hari ini, kita akan mengetahui lebih lanjut mengenai idea dan inspirasi di sebalik Design for Change serta lanskap pendidikan di Malaysia. Selain itu, kita juga akan mengimbas kembali dengan mendengar sendiri pengalaman beberapa peserta ICANN Children's Global Summit di Rome pada 2019. So pada hari ini saya akan berceritakan sedikit sebanyak tentang pengalaman saya sebelum dan juga selepas saya mengetahui tentang projek DFC ini. Okey, sama seperti orang lain, saya juga manusia biasa. Ada kalanya saya berada di bawah, ada kalanya saya berada di atas, ada kalanya saya menangis sebab saya gagal, ada kalanya saya gembira sebab saya dapat apa yang saya inginkan. Sama, dan sebelum ni juga saya merupakan student yang agak negatif dan saya juga lebih selesa untuk berada di tempat di mana saya berada pada waktu ketika itu. Sebab pada waktu itu saya punya pandangan ni, saya rasa kalau saya cuba sesuatu yang baru, saya tak pasti sama ada saya akan berjaya ataupun tidak. Tapi kalau saya duduk dekat tempat yang mana saya berada pada waktu ketika itu, saya berasa selamat sebab tak perlu ambil risiko dan saya tahu saya tak akan merasa sedih kalau saya gagal. Tapi selepas saya kenal dengan projek DFC ni, dengan bantuan guru-guru saya dan juga rakan-rakan saya telah belajar banyak. And pada waktu itu juga saya rasa saya takut, tapi kami still pilih untuk
mencuba sesuatu ini untuk mencuba tambah pengalaman dan juga tambah ilmu. Kenangan yang indah bagi saya adalah apabila saya dapat bertemu dengan orang ramai daripada pelbagai negara, di mana apabila saya pergi ke Rom, saya dapat berjumpa dengan rakan-rakan dari negara Serbia, negara Lebanon, dan saya juga dapat bertukar kenalan daripada mereka. Trip ini telah memberi inspirasi kepada saya dari segi untuk mendapatkan pelbagai idea, seperti apabila saya mendengar daripada pasukan seperti sekolah SMK SNZ menerangkan bahawa kepentingan untuk recycle semula plastik disebabkan akan berlakunya landfill. Ya, bagi saya agak bagus, memberi inspirasi kepada saya untuk mempelajari, dan mungkin jika saya tidak boleh melakukannya, mungkin saya boleh share kepada kawan-kawan saya yang lain. Saya telah mempelajari setelah saya pergi ke sana bahawa di dunia ini terdapat berbagai jenis isu yang kita kadang-kadang kita anggap macam remeh, macam tidak berguna. Namun setelah saya pergi sana, saya telah mempelajari daripada rakan-rakan saya yang lain tentang isu berkenaan dengan kebersihan, inovasi, makanan, dan mungkin saya dapat memberitahu isu ini kepada rakan saya untuk melakukannya pada masa hadapan nanti. Ketika saya berada di Rom, semestinya saya telah melihat pelbagai isu yang telah dibentangkan. Jadi, isu yang kami bawa adalah lebih kepada kesihatan. Jadi, apabila saya pulang ke Malaysia ini, saya lebihkan memberitahu kepada kawan saya untuk memberi lebih penekanan terhadap isu seperti kesihatan. Kerana apabila saya pergi ke sana di Rom, saya melihat banyak isu yang lebih kepada kesihatan dan kepada kebersihan. Berbanding kami hanya sekadar kesihatan mental. Saya berfikir bahawa jikalau saya membawa isu ini, memberitahu isu ini kepada rakan-rakan saya, mungkin mereka akan dapat membuat isu yang berlainan berbanding dengan kami, namun mereka dapat membuat lebih besar lagi. Itu pendapat saya. They have a lot of delicious food like pasta, pizza and stuff. Lepas tu dekat sana tu cuaca diorang memang rasa cantik lah. Kenangan saya paling indah di Rom ialah masa kami pergi ke museum, lawak museum. Kami belajar banyak benda pasal museum di Itali, apa semua macam tu lah. I got inspiration from the view in Rome, Italy. View dia orang tu memang cantik apa semua, jadi saya macam ada inspiration nak melukis apa. Saya dapat inspirasi daripada satu kumpulan ni yang buat projek pasal buat menu untuk orang OKU, dan saya ingat nak buat dan saya cadangkan sekolah kita orang untuk buat satu menu untuk orang OKU yang buta ataupun pekak. Saya rasa idea ni sangat menarik kerana saya ada rakan sekelas yang kurang upaya, dan saya ingin sekolah saya mencadangkan sekolah saya untuk membuat satu menu braille macam mereka buat. Okey, kalau nak cerita kenangan manis, kenangan indah, memang banyak sangat kenangan manis dan kenangan indah yang Iman dapat. Iman dengan tim Iman dapat. Tapi antara yang Iman ingat adalah first day kita orang lakukan aktiviti untuk program DFC. Kita orang pergi ke satu dewan besar ni dekat Rome, Itali. Kat situlah kita orang berjumpa dengan kids all around the world. Dapat bersama-sama duduk dengan diorang dalam satu dewan tu, nyanyikan lagu semangat, dengar kisah-kisah inspirasi daripada orang lain, berjumpa dengan founder DFC. So itulah pengalaman yang Iman tak akan dapat lupakan. Antara satu aktiviti yang Iman ingat ni,
Dalam masa kiraan 10 saat, awak kena cari seorang kawan duduk dalam grup. Tak kira lah, jangan cari kawan yang sama negara dengan awak. Cari negara lain. So masa itulah kita orang jumpa dengan negara-negara lain, budak-budak daripada negara lain. Pengalaman tu tak dapat Iman beli daripada kedai mana-mana lah. Sebab itu pengalaman yang sangat berharga. Dan apa yang Iman nampak dekat situ lah, kids all around the world, kita orang ada perasaan kasih sayang antara satu sama lain. Maksudnya tak adalah macam resis ke, gaduh-gaduh ke, tak ada. Semua bila jumpa, senyum, cakap hi, where are you from, what is your name, semua cakap, semua baik-baik. Tak adalah macam gaduh-gaduh ke, tak puas hati ke. Walaupun kami kanak-kanak daripada seluruh dunia, apa yang Iman nampak kat situ, masing-masing ada projek masing-masing, masing-masing ada goals yang hendak dicapai berdasarkan SDG goal untuk make the earth to a better place. Maksudnya kanak-kanak dekat situ semuanya macam ada satu impian untuk make a world ni to a better place. Kenapa kita macam orang-orang dewasa yang Iman nampak sekarang, kenapa dia orang lebih suka bergaduh, tak ada persefahaman antara satu sama lain. So apa yang Iman bawa balik daripada Malaysia, apa yang Iman bawa balik daripada sana lepas hadirnya balik daripada program DFC, Iman belajar kita kena belajar untuk bersifat terbuka, menghormati juga orang lain. Ada sifat empati dalam diri kita. Jangan kita fikir kita pentingkan diri sendiri. Contohnya kita rakyat Malaysia. Kita kena amalkan sikap bersatu padu dan juga perpaduan. Kita kena menghormati kaum-kaum lain juga. Janganlah ada sikap, saya tak suka awak. Tak boleh macam tu. Kita kenalah ada sifat kasih sayang antara satu sama lain. Kita kena make the world ni better place untuk future, untuk generasi-generasi yang akan datang. So Iman harap generasi-generasi yang akan datang bukan sahaja bijak daripada segi intelektual, tapi daripada segi adab, daripada segi rohani dalam diri mereka. Macam mana Iman nampak masa program DFC tu, kami semua berbaik. Dan Iman macam ya Allah, bestnya dapat hadir ke program ni. Okay, itu saja. I think learning from others is important because, like, based on my opinion, when I went to Rome, I feel really nervous to talk with other kids because they are from other countries. So I'm really nervous, but my teacher encouraged me to talk to them, but I'm still nervous and shy. So I just stayed with my team actually. But then suddenly a kid approached me. It feels weird because we doesn't even know each other. But then we start to talk and all of that. I start to know that most of the kids there is very friendly, cheerful, and most of them is very welcoming. So I feel it's okay even though we're from different countries, we still can talk to each other, Like even their stories, it's very brilliant and awesome, all of that. And I feel okay, it's okay to talk with them. I don't even feel weird, I don't feel nervous, shy, all of that. It feels great. Our project is about clean toilet, healthy life. This project started from 2019 and until now, even though we doesn't go to school, I can see a lot of improvement. The school PIBG and the teacher help us a lot by fixing the toilet, and I'm really grateful for that. I guess the most memorable memory that I remember of course, being one of the top 10 schools that can go to Rome. And when I went to Rome, of course, I meet a lot of people. I got a new friend, I need to learn their language, and the weather there is really cool. And I need to keep up with their food, and we are Muslim, right? So we need to halal food, and the food there, I guess, it's good. And I feel very delighted that I can bring my project, my toilet project, to be shared at international level. Actually, I still can't believe that it's already happened. There are a few things that I have learned from the trip and journey to Rome. Like, I have learned how to be more confident in myself, how to trust myself more, especially when I need to do the presentation. And I also learned to adapt with the new environment at Rome, the weather there, and the food. I also learned a lot of stories of changes from other kids. Alhamdulillah, saya sangat berbangga apabila pasukan ini telah dipilih untuk pergi ke luar negara. Dan saya begitu excited, sangat teruja
ditambah lagi perasaan murid-murid saya selama 5 orang ni, ada yang murid dalam golongan B40 yang tak pernah menaiki kapal terbang pun ada. Jadi perasaan kami amatlah terlalu gembira, dan saya berterima kasih kepada Impact Hub Malaysia, Design for Change Malaysia kerana telah merealisasikan impian kami untuk ke Rome, Itali. Saya mengucapkan ribuan terima kasih, jutaan terima kasih kepada Datuk Fauzia selaku CEO Sri Utama School yang telah membantu ataupun telah menaja kami untuk pergi dan balik daripada Kuala Lumpur ke Rome ke Kuala Lumpur dengan tajaan beliau. Kami sangat mengucapkan jutaan terima kasihlah. Memang dana yang diberikan itu memang sangat kami hargai, dan ianya memberi peluang yang cerah kepada murid-murid saya untuk ke Rome, Itali. Baiklah, semasa saya berada di sana di pertandingan di kita panggil Global Be The Change. Okey, di sana saya melihat bahawa murid-murid kita ni mempunyai kanak-kanak di dunia ni ataupun murid-murid ni mempunyai pelbagai idea. Idea-idea mereka untuk menyelesaikan satu masalah tu sememangnya merupakan idea-idea yang sangat-sangat bernas. Jadi tidak salahlah murid-murid kita ni adalah merupakan satu pewaris dan ataupun peneraju di masa hadapan, kerana idea-idea mereka merupakan menjadi inspirasi kepada saya untuk meneruskan projek-projek yang akan datang. Projek DFC yang pasukan saya ketengahkan adalah projek Food Safe Tank. Okey, menyebut tentang pengalaman saya lah dalam melaksanakan projek DFC ini, bermula daripada bengkel pertama yang kami hadiri sehinggalah akhirnya kami berjaya terbang ke Rome, Itali. Sebenarnya saya dapat terlalu banyak pengalaman yang saya rasa selepas balik daripada Rome tu saya tak dapat beli kat mana-mana pengalaman ini. Pengalaman ini sangatlah berharga, mewakili negara pada masa tersebut, sangatlah mengujakan saya dan pasukan kami dan juga pihak sekolah lah. Jadi saya berasa amat cukup bertuah dan bersyukur kerana projek pasukan kami ini, projek iaitu projek Food Safe Tank, dipilih sebagai pemenang Plates of Pioneers Award oleh World Legislation dan menjadikan kami mendapat jemputan khas daripada Design for Change untuk berkongsi untuk pelajar-pelajar membuat sharing di Rome, Itali pada masa tersebut tentang projek mereka. Okey, menyebut tentang pengalaman sebelum pergi, kami pada masa itu dapat keputusan ataupun kita dapat tahu bahawasanya kami ini dipilih sebagai pemenang top 2 di dunia masa tersebut. Kami rasa dalam masa 2 minggu tu satu masa yang amat singkat dan di mana kami terpaksa melakukan banyak perkara. Contohnya dalam menguruskan dokumen, dalam mencari funding tambahan, sebab ialah memang kami memenangi $6,000 pada masa tersebut, tapi $6,000 tersebut digunakan untuk membeli tiket kapal terbang pelajar, kemudian belanjaan mereka kat sana. $6,000 pada masa itu untuk 6 orang, iaitu 5 orang pelajar dan seorang guru, memanglah tidak mencukupi. Tapi saya rasa amat bersyukur kerana cikgu-cikgu sekolah SMK Kubangkrean pada masa tersebut bersepakat menyokong dan bersama-sama mencari sumbangan daripada pihak-pihak luar, daripada NGO, pihak swasta dan sebagainya, dan kami dapat sumbangan yang paling sokongan yang paling padu juga daripada pihak PIBG sekolah. Okey, jadi saya rasa kejelekitan antara komuniti sekolah ini sangatlah membantu sehinggalah pelajar-pelajar ini, impian pelajar-pelajar ini untuk ke Rome pada masa tersebut berjaya. Okey, berjaya, dan saya rasa dari segi masa juga, okey, kalau menyebut perubahan pada masa tersebut dengan masa yang singkat, saya belajar untuk saya dan pelajar-pelajar saya lah, dan juga kami pihak sekolah belajar cara untuk menguruskan semua benda tersebut dalam masa yang singkat.
kalau menyebut tentang pengalaman di Rom pula, kami belajar banyak perkara. Kami belajar tentang budaya negara lain, kami belajar macam mana nak berkomunikasi dengan pelajar-pelajar daripada negara lain dan juga guru-guru daripada negara lain. Dan kami juga melihat projek-projek yang mereka bentangkan pada masa tersebut, yang mana kami lihat sangat menarik dan sangat kreatif serta mempunyai tahap inovasi yang agak tinggi. Dan apa yang kami belajar di sana, kami bawa balik ke negara, balik semula ke Malaysia, dan pengalaman inilah yang kami para pendidik di SMK Kubang Krian gunakan untuk menghasilkan lebih banyak inovasi yang yang berimpak tinggi, terutamanya yang akan memberi impak yang besar kepada kelestarian alam sekitar. Assalamualaikum, saya Azila Osman, bekas Project Manager untuk program I Can Challenge 2019, di mana saya dipertanggungjawabkan untuk membawa 10 buah sekolah mewakili negara ke Rom, Itali. Pengurus program untuk I Can Challenge tahun 2019, di mana pada tahun 2019 kami berjaya membawa 10 buah sekolah untuk mewakili negara ke Rom dan membentangkan usaha projek mereka kepada dia. Ini adalah satu pengalaman yang sangat bermakna bagi saya, dan ini actually my first experience untuk bawa budak sekolah, dan dalam total termasuk pegawai, guru-guru dan juga ada ibu bapa yang join sekali dalam 100 orang delegasi ke Rom. And tanpa pengalaman, we take the challenge and the whole team work together to realise this. And the best memories I had in 2019. Pandangan saya the best experience bawa murid-murid Malaysia ke Rom ialah don't underestimate our children. Why? Because walaupun mereka daripada kawasan luar bandar di Malaysia dan tak pernah ke overseas, terutamanya Europe, when they came there, they boleh menjadi seorang yang luar biasa. Sebab bila mereka buat pembentangan dekat summit, dia jadi seorang yang luar biasa. Dibawa prop daripada Malaysia, straight away from Malaysia to Rome, and then they sing, they acting, they communicate to other students, which is, I said, wow, is it Malaysian students? Sebab kita lihat mereka sebelum berangkat ke airport, so humble, like murid luar bandar. Tapi bila di sana, we can say, wow, this is what MOE want, what kementerian mahukan, seorang murid yang confident level tinggi dan boleh menjadi seseorang yang membanggakan Malaysia. Hi, I'm Elizabeth Lopez, and I was part of the Malaysian delegation to Rome in November 2019. My role was the advisor for education. Rome. When I first heard I was going to Rome, I was absolutely excited. I'd been there once before, but I was ill, it was cold, and I didn't get the magic of Rome at that time. So when I think back to 2019, really, a bit of shopping, lots of gelato, and just the magic of being in a place that just fascinated me and continues to do so. I just loved those few days in Rome, really, on a personal level. But I think from the point of the students and the rest of the delegation, what I really remember is a sense of excitement, a sense of resilience, and just this pride of seeing our young kids not just survive Rome, but actually thrive in Rome. And that is a memory that I really carry with me till this day. Just starting from the airport where we saw them, you know, a little bit anxious, apprehensive, never traveled before. For many of them, it was their first flight out. So you could sense a little bit of
the timidity within them. And then we get to Rome, and we're all on different flights. And I remember us getting to Rome, and we got on not one bus, but 2 buses to get to the campsite. And there we were, grumbling and moaning and pulling our bags up the slope, hungry and tired from the long flight. And I look ahead, and there's a cabana. It's an open cabana with a rooftop. And there's a group of 7 children and their teacher seated there. And we walk up to them and we find out they've been there since 7 in the morning. It's cold, it's winter, it's the end of November. And what really got to me was that none of them whimpered, moaned, or complained. They continued to sit there for the next hour and more until the accommodation was sorted out and we could go into our respective chalets. And later, 2 days later, to watch them present their projects with kids that were much older than them. But you suddenly saw them, you think, I saw them timid, and then I saw them tired in the morning we arrived. But here they were, less than 48 hours after that, excited, confident, and just bustling with pride. It just made me feel, we so often talk about what's not right with our education system, and it was a joy to see how it could be right with this group of students. We at Design for Change Malaysia are so excited about the next 5 years. And we are looking forward to having more children be part of this movement, to be the change they want to see in the world. Next year, in 2022, we'll be hosting the Global Be the Change gathering, and that will be a great opportunity for our Malaysian students to meet with students from all over the world as they will be coming to Malaysia in order to share their stories of change. And on top of that, we're also very excited to continue our collaboration with the Ministry of Education, as well as all the teachers and the organizers of the Design for Change partners from around the world, in order to make this gathering a reality. Menarik kan? Berdasarkan paparan itu tadi kan? Ini membuktikan bagaimana golongan ini mampu membuat kejutan di arena dunia. Jadi, apa kurangnya kita kan? Ini membuktikan yang kita mampu membuat perubahan bukan sahaja di negara sendiri, malah di mata dunia. Sekiranya kita bijak menggunakan masa, bekerjasama dan juga berimajinasi. Paparan ini mengakhiri episod kali ini. Jadi ikutilah kami di Instagram Majalah Didik untuk maklumat lebih lanjut berkenaan Design for Change I Can Schools Challenge. Sehingga kita bertemu kembali dalam episod akan datang. Episod akan datang lebih kepada makanan. Saya Otto Othman, bertemu kembali dalam episod akan datang. Jangan berhenti berimajinasi kerana perubahan di tangan anda. Setelah membuat pemantauan di kantin sekolah dan juga rumah, sisa makanan yang terbuang di dalam tong sampah merupakan 50% yang tidak diasingkan dengan sampah yang lain. Masa cikgu tengah mengajar tu, cikgu selalu sebutkan tentang isu environmental problem lah, isu-isu tentang berkaitan dengan alam sekitar. So masa itulah cikgu ada selitkan tentang isu pembazaran makanan.